PAS terus dirundung sindrom penafian. Nampaknya pemimpin PAS terus kucalana ketika menghadapi hasil percaturan mereka dalam pilihan raya kecil Sungai Kandis. Menurut Naib Ketua Pemuda Dewan Pemuda PAS Ahmad Fadli Sha'ari, pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Sungai Kandis adalah medan eksperimen PAS untuk mengkaji kecenderungan pengundi Melayu mengenai kerjasama PAS UMNO. Menjelaskan maksud eksperimen itu, Ahmad Fadli berkata, ini eksperimen PAS dengan UMNO, nak tak nak Pakatan Harapan kena ditewaskan. Walaupun nampak seperti nak jalinkan persefahaman dengan musuh-musuh kita sebelum ini, tapi ia bukan untuk kepentingan peribadi. Pada masa yang sama, beliau menggesa ahli PAS supaya sentiasa setia dengan keputusan kepimpinan. Kena walak dengan strategi PAS, jangan persoal dan perlu bersangka baik husnuzon dengan pemimpin. Jangan tambah kekusutan kepada rakyat dan ahli. Ujarnya dalam muktamar tahunan Dewan Pemuda PAS Wilayah Persekutuan kali ketiga pertiga baru-baru ini di Petik Sinar Harian. Ahmad Fadli melihat melalui eksperimennya Barisan Nasional gagal membawa suara Melayu dan Islam dalam menarik sokongan rakyat. Eksperimen pilihan raya kecil Sungai Kandis cukup membuktikan rekod Barisan Nasional mentadbir selama 60 tahun bukan perkara mudah untuk rakyat undi Barisan Nasional, jelasnya. Satu eksperimen untuk menjatuhkan Pakatan Harapan yang berhasil menjatuhkan air muka mereka sendiri. Bagaimanapun, kenyataan Ahmad Fadli ini bercanggah dengan pengarah pilihan raya PAS Selangor, Roslan Syahid, yang berkata pengundi kini jelas semakin menolak keadilan dan gabungan harapan. Peratusan keluar mengundi yang kecil iaitu 49.4%, sedangkan hari mengundinya pada hari Sabtu turut menunjukkan rakyat mula hilang minat mempertahankan harapan kerajaan yang baru berusia tidak sampai 100 hari itu, katanya di Petik Bernama. Roslan melihat keputusan itu sebagai kejayaan pembangkang membongkar kelemahan harapan sehingga pengundi di kawasan terbabit membuat protes dengan enggan keluar mengundi atau mengundi Barisan Nasional. Berbeza dengan Fadli, Roslan yakin usaha menyatukan pembangkang PAS UMNO mendapat tempat yang baik di kalangan rakyat dan harus diteruskan di pilihan raya kecil Seri Setia agar agenda memperkasakan suara pembangkang menjadi realiti. Pemimpin PAS masih terperangkap dalam sindrom penafian. Mengapa mereka tidak sedar tentang perkara pokok bahawa PAS di bawah pimpinan Datuk Seri Hadi Awang bukan PAS dahulu? PAS di bawah pimpinan almarhum Tok Guru Datuk Ni Aziz digeruni UMNO kerana berjaya menembusi sempadan Banjaran Titiwangsa dan membina kubu di Selangor. PAS kini kembali menjadi parti Pantai Timur. PAS tidak boleh lagi berkata mereka memperjuangkan Islam apabila bersama mendukung UMNO yang serabut dengan dakwaan penyelewengan skala mega termasuk Satu Malaysia Development Berhad, Satu MDB. Keengganan ahli dan penyokong PAS di Sungai Kandis untuk mengundi Barisan Nasional jelas menunjukkan sikap penentangan mereka bahawa memberi kemenangan kepada musuh tradisi bukan jalan penyelesaian untuk memartabatkan Islam. Sikap ahli dan penyokong PAS Sungai Kandis ini menunjukkan wujud kumpulan yang tidak mahu walak secara membuat tertuli kepada pemimpin PAS. Kehadirannya sedikit ketika program himpunan kebangkitan ummah di Kampung Baru yang diadakan sebelum pilihan raya kecil Sungai Kandis membawa mesej bahawa ahli dan penyokong PAS sudah letih mendengar retorik agama dan Melayu. Seperti penyokong Pakatan Harapan, ahli dan penyokong PAS yang prihatin sedar tentang pembohongan yang dijaja di Sungai Kandis. Mereka sedar bahawa pemimpin PAS dan UMNO memainkan isu agama dan kaum demi kepentingan politik dan kuasa dunia. Mereka juga mahu tadbir urus kerajaan yang baik dan telus, bukan berserabut dan kucalana. Masih ada harapan lagikah bagi PAS untuk kembali sebagai parti yang mendapat kepercayaan rakyat Malaysia seperti yang pernah wujud di zaman almarhum Tok Guru Ni Aziz? Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.